Saya agak hairan ya, bila Yang Berhormat membuat pengumuman yang akan mengambil 1.5 juta lagi pekerja Bangladesh untuk pekerjaan sektor-sektor tertentu. Yang saya tak faham ialah, bukankah Kementerian Sumber Manusia yang ada figurnya, yang ada angkanya, dan seharusnya bukankah orang kata green light itu datang daripada sumber manusia, pihak KDN perlu, makna dia mendapat orang kata pengesahan daripada sumber manusia itu sendiri. Jadi saya, lagi satu, saya tidak nampak satu plan yang komprehensif ya, daripada A ke Z, bagaimana kita hendak menangani kebanjiran pekerja asing ini. Ia melibatkan berbagai kementerian dan sektor. Jadi kalau menteri mengatakan bahawa mari kita duduk bersama, bekerjasama, saya rasa kami tidak ada masalah. 1.5 juta belum dia bawa masuk. Tanda tangan perjanjian pun belum lagi. Tujuannya ialah supaya pekerja-pekerja yang ada, yang so-called undocumented ni, dapat dihantar pulang. Ini bukan permintaan kerajaan Malaysia, permintaan daripada persatuan-persatuan majikan dan majikan sendiri. Sebab setakat ini, dari profile workers without prejudice, ya, loyalty pekerja-pekerja Bangladesh adalah lebih baik daripada pekerja-pekerja negara lain, without prejudice, ya. Dan kita dapati bahawa amanah mereka, kalau jaga kaunter cashier, mereka lebih amanah. Kalau jaga kaunter sesi minyak, mereka lebih amanah. Itulah sebabnya mereka yang minta, bukan KDN nak masuk. Jangan tuduh 3,000 orang buat masuk, itu sekian banyaknya, 4.5 bilion dan sebagainya, seolah-olah ini satu tuduhan KDN. Tak ada. Apa yang kita lakukan sekarang ini, permohonan daripada majikan secara online kepada BMET, iaitu sebuah agensi di Bangladesh, dan approval itu diberikan berdasarkan kepada keperluan sebenarnya. Bukan seperti dulu, perlukan kuota 10,000, dulu 10,000, itu yang duduk bawah jambatan tu. Jadi sekarang ini telah dibezakan, dan pekerja-pekerja itu dilatih dahulu, umpamanya kalau perlu dalam bidang perkhidmatan, dilatih dalam bidang perkhidmatan di pusat latihan di Bangladesh, diajar cross-cultural communication dengan izin, komunikasi silang budaya, supaya mereka mengetahui tata cara dan cara hidup di negara kita. Dan begitu juga kursus-kursus yang lain yang diadakan, bukan melambat begitu mudah. Mudah nak tuduh bahawa, oh, this is about money, this is about, dengan izin Datuk Yang Tua, this is about, you know, taking in modern slavery. Mungkin ada yang tuduh begitu, walaupun tidak sebut oleh YB. Saya fikir kerajaan berusaha dengan sebaik-baiknya. Itu sebabnya kita melakukan koordinasi dengan pihak kerajaan Bangladesh. Dulu sistemnya, ejen di Bangladesh atau ejen daripada negara sumber yang lain bersama dengan ejen di Malaysia. Saya setuju dengan YB, itulah yang berlaku sekarang ini. Berlaku ketirisan dan kebocoran. Saya secara peribadi dengan rakan-rakan saya memang mencari jalan supaya tidak berlaku keadaan itu.